Jadi ini memang satu peluang yang memang baik untuk semua pengundi di Kajang, kerana semua pemimpin Pakatan Rakyat dan juga Barisan Nasional akan datang ke Kajang, ke Taman Kota Ceras, ke Batu Sepuluh, ke Saujana Impian, ke Sungai Chua dan lain-lain tempat lagi di Kajang untuk memberitahu tuan-tuan dan puan-puan kenapa mesti sokong satu pihak ataupun pihak yang lain. Tapi saya memang confident, memang yakin bahawa tuan-tuan dan puan-puan dalam hati hanya ada satu pilihan. Betul-betul? Ni mana singli zi zi yi ke xuan zi, betul-betul? Jiu si sui. Jiu si, ok. Zao zao de si ho, si wo men de an he. Bu guo yi wei, zhe ge guo zhe wan chou, ni men jiu mei you ji hui tou yi ge shen zhen de biao gei an hua. Dan shi ne, 323, sui wan an hua bu men ding jiang shan. 但是呢，你们有一个很好的代表， 就是Wan Aziza Datin Sri Wan Aziza， 可不可以给他一个热烈的掌声？我不要讲太久，因为有很多人，很多些领袖可以讲比较比我好的。不过我要提醒大家，我要提醒大家几个重点。以前的时候呢，你们有听过这个人叫做 Abdul Razak Baginda 没有？ 我看这里的人呢，很多已经忘记这个名字了的。为什么呢？因为他是以前这个阿丹杜亚所说的爱人，他们讲了他也是有这个阿丹杜亚的谋杀有关系的。不过呢，他们审判的时候讲他没有罪。我们的那个Attorney General， 我们的政府，这个国政府有没有去appeal？有没有去appeal？ 我跟大家讲是没有，我给另外一个名字给大家，这个应该大家会记得。我们的敦林粮食就是这个 BKFZ 的那个差不多要破产了，那中央政府要来保他们才可以的。这个敦林粮食也是被这个德尼杰要去告，法庭也是说没有罪。我们政府有没有 appeal？ 有没有？ Ada appeal langsung untuk kes Tun Lin Yong Sik. Dan satu lagi, Datuk Sri Chan Kong Choi juga adalah Menteri Pengangkutan sebelum ni. Dia juga terlibat dalam kes PKZ. Ni masuk mahkamah satu kali pun tak. Lepas tu kes tu drop. Itu yang jing fa ting. Jadi cakap, ini adalah kerajaan dan mereka lakukan. Abdul Razak Baginda 没有罪，没有 appeal， 敦林廖氏没有罪，没有 appeal， 张国焘不用进去法庭，然后说他到马上到那么干嘛？你看我们安华，全马来西亚有谁是有中过这个 sodomy case 的？siapa di Malaysia yang pernah dihukum untuk sodomy？ Tak ada orang langsung。 Tak ada orang selain daripada Dato' Sri Anwar Ibrahim, kerana ini adalah strategi politik yang digunakan oleh Barisan Nasional. Jadi, dia satu kali kata, tidak ada dosa. Kuasa Jawatan buat apa? Ada tak appeal? Ya, ada appeal. Appeal apa? Sebenarnya, pada 4 Ogos baru saja mendengar kes dia. Bukan kerana ada pilihan yang salah, mereka cepat akan menyelesaikan kes ini. 3月6号、3月7号还没有提名的时候呢，他们就做了这个 case， 在法庭听了 ，overturn the decision of the federal court. Anwar is convicted 5年 sodomy number two. 还有我们的 Kapal Singh，Kapal Singh 他是律师，他是 MP， 他讲的东西是很平常的吗？ 他讲霹雳州那个时候是非法抢那个 Rampas Kuasa， 他讲人家有权去告这个苏丹，他这个是他法律的意见，这个是一个很平常的看法。不过呢，他们也是告他讲 sedition，High Court 讲他没有罪，政府讲什么？做什么？又 appeal 了呢？几个月几个礼拜前。 已经审判有罪
今天罚他 4000 ringgit， 如果他不要 appeal 呢，就没有他的 booking logo 那个周一席了，就不可以保留着，不可以做我们这个周一国议员，跟 Anwar 一样。所以这个是最好的例子给你们看，这个是国政的腐败滥权的做法。所以呢，323的时候呢。 你们一定要用你们的手上的神圣的票去打打让国政，OK？这个就是你们的任务。 Ini adalah tanggung jawab setiap seorang pengundi di Kajang pada 23 hari bulan Mac. Apabila masuk ke tempat mengundi, beri satu signal, beri satu message yang begitu kuat kepada Barisan Nasional bahawa you reject all of the policies, you reject what they are doing to Kapal, you reject what they are doing to Anwar, and you give Pakatan Rakyat an overwhelming majority so that German fan hilang di pasir, boleh tak? Jadi dua itu saya mengucapkan selamat malam, Van Divanekam, Kajian, Wan Sahau, Wan An.